Pokok kelapa di tepi telaga. Pokok kuini di tepi laman. Bertegur sapa jiran tetangga. Hidup harmoni zaman berzaman. Buluh joran dijadikan gala. Gaib berangan di tepi muara. Jika jiran hadapi masalah, berikan sumbangan usah berkira. Pohon melati tumbuh sekata, harum mewangi di pinggir jalan. Saling hormati sesama kita, kunjung mengunjungi jadikan amalan.